Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jadi aa, pada sesi kali ini, jom pasak sejarah bersama dengan cikgu untuk bab 9 tingkatan 4 iaitu Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu dan uh, pada sesi pada hari ini cikgu akan fokuskan mengenai 9.3 iaitu langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang Merdeka. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom pasak sejarah bersama dengan cikgu. Okey uh, kita akan lihat eh, tentang langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi di sini cikgu dah keluarkan beberapa langkah uh, dan kita boleh lihatlah dia, uh, dia ada tujuh langkah eh, penggubalan Perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu uh, bermula dengan menerima 131 memorandum daripada berbagai pihak. Uh, kemudian setelah menerima memorandum ni uh, langkah yang berikutnya ialah uh, Suruhanjaya Perlembagaan dan persekutuan tanah Melayu ni telah mengeluarkan draf perlembagaan. Ah ha, bila draf perlembagaan dikeluarkan ha, maka di sini yang ketiga timbulah reaksi terhadap draf perlembagaan yang dikeluarkan oleh suruhanjaya ni. Dan yang keempatnya ialah Aa, melalui reaksi yang telah diberikan maka berlaku perubahan dan pindaan telah dibuat pada draf perlembagaan tersebut dan yang kelimanya ialah pindaan yang telah dibuat tu telah disembah perkenan dan dibincangkan dalam majlis raja-raja dan seterusnya yang keenam ialah draf perlembagaan ini kemudiannya dibentangkan dan dibahaskan dalam majlis perundangan persekutuan dan akhirnya kita lihat nanti di mana aa, draft perlembagaan ini kemudiannya diluluskan oleh Parlimen British dan juga Majlis Perundangan Persekutuan. Ini langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu hinggalah kita kata wujudnya Perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Jadi aa, kita akan go through dengan lebih lanjut ataupun dengan lebih terperinci lah mengenai langkah-langkah yang cikgu dah aa, nyatakan tadi. Kita kembali kepada langkah pertama tadi di mana Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu telah menerima 131 memorandum daripada berbagai pihak untuk dipertimbangkan. Antara pihak yang telah menghantar memorandum tersebut terdiri daripada pihak raja-raja Melayu, daripada parti-parti politik, daripada badan-badan awam dan juga orang perseorangan. Malah memorandum ini berkaitan dengan corak pentadbiran, kewarganegaraan, kedudukan istimewa orang Melayu, bahasa dan juga pendidikan. Ha, jadi kita lihat dulu memorandum daripada raja-raja Melayu. Apa kandungan di dalam memorandum daripada raja-raja Melayu? Yang pertamanya ialah raja-raja Melayu telah mencadangkan supaya persekutuan yang merdeka mempunyai ketua negara yang dikenali sebagai Yang di-Pertuan Agong. Dan kemudian yang kedua, yang di-Pertuan Agong ni mesti dipilih oleh Raja-Raja Melayu berdasarkan kekananan dan tempoh jawatan yang di-Pertuan Agong ni dicadangkan 5 tahun dan boleh meletak jawatan dengan persetujuan Majlis Raja-Raja raja-raja Melayu juga akan melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan kaum lain. Ini adalah memorandum yang diperolehi daripada raja-raja Melayu. Jom kita tengok pula memorandum daripada parti-parti politik dan juga pihak awam. Dalam memorandum ni ada dua perkara yang telah disentuh oleh parti-parti politik dan juga pihak awam ni iaitu yang pertamanya soal kewarganegaraan dan yang keduanya soal bahasa dan pendidikan. Kita lihat dulu soal kewarganegaraan. Dalam soal kewarganegaraan ni, parti perikatan telah menyuarakan cadangan melalui memorandum yang dinamakan Testament Amanah Politik Perikatan. Namun, terdapat perbezaan pandangan semasa menyediakan memorandum ini, terutamanya yang berkaitan dengan isu jus soli dalam parti perikatan. Malah, beberapa pihak dalam UMNO sebenarnya menolak eh, pemberian kewarganegaraan jus soli. Ha, so, dalam menyediakan memorandum ini pun sebenarnya kita boleh lihatlah di mana terdapat perbezaan pandangan di dalam parti perikatan ini. Dan kemudiannya Dewan Perniagaan Melayu juga telah memohon untuk mengetatkan soal kewarganegaraan. Selain daripada itu, Persatuan Dewan Perniagaan Cina Semelaya telah menggesa Suruhanjaya ini membuat peruntukan dalam kewarganegaraan menerusi kelahiran. Dan yang berikutnya, masyarakat India telah menuntut kedudukan kewarganegaraan mereka diteliti dan bagi masyarakat seradi pula, mereka mahulah supaya hak mereka ni dipertahankan. Ha, ini dalam soal kewarganegaraan lah daripada pelbagai parti politik dan juga pihak awam. Manakala yang menyentuh mengenai isu bahasa dan pendidikan, MCA telah menuntut supaya semua sekolah yang ada daripada aliran bahasa Inggeris atau warna kula perlu diteruskan dan yang keduanya mencadangkan semua sekolah kebangsaan ini mestilah mempelajari bahasa Inggeris, Melayu, Cina dan juga Tamil. Ha, ini antaralah yang terkandung di dalam memorandum daripada parti a, politik dan juga daripada pihak awam. Dan kemudiannya kita lihat pula yang kedua, langkah yang kedua di mana hasil daripada memorandum yang diperolehi telah diteliti semua. Akhirnya a, Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ni telah mengeluarkan draft perlembagaan. Ha, so jom kita lihat pula antara perkara lah yang terkandung di dalam draft Perlembagaan ini. Okey yang Pertamanya ialah akan meneruskan Sistem kerajaan persekutuan Dengan negeri mempunyai Kuasa tertentu dan yang keduanya ialah sistem kewarganegaraan berasaskan jus soli kepada semua yang lahir di tanah Melayu dan yang ketiganya ialah kedudukan istimewa orang Melayu akan diteruskan dan yang keempat ialah raja-raja Melayu diterima dengan konsep raja berperlembagaan dan seorang yang dipertuan agung akan dipilih bagi persekutuan Tanah Melayu dan yang ke kelima ialah sebuah parlimen dengan dua majlis mesyuarat. Ah, ha, dua majlis mesyuarat ni ialah Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat akan dibentuk. Jadi itu yang ada eh, perkara yang ada di dalam draft perlembagaan. Dan kita lihat pula uh, langkah yang ketiga di mana selepas draft ni uh, dibentangkan maka timbullah reaksi terhadap draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ni. Jom kita lihat apa reaksi daripada masyarakat ataupun daripada penduduk. Okey, yang pertamanya kita lihat di ahli AMNO. Ah, di mana terdapat ahli AMNO yang tidak setuju dengan konsep jus soli. Ah, sebab apa? Sebab mereka bimbang ah, kedudukan orang Melayu nanti akan tergugat. Dan mereka juga meminta supaya agama Islam ni mesti diakui sebagai agama rasmi. Dan berikutnya, bahasa Melayu. Bahasa Melayu pun mereka minta supaya dijadikan bahasa rasmi. Aa, kemudiannya, kita lihat pula PAS. PAS telah mengkritik soal kewarganegaraan yang dianggap tidak menjaga kepentingan orang Melayu. Malah PAS juga mahukan kedudukan agama Islam ni mestilah menjadi asas pemerintahan negara dan mereka juga menuntut bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa rasmi. Kemudiannya kita lihat pula reaksi daripada Dato' On Jaafar di mana beliau menolak syarat kewarganegaraan yang longgar. Dan ekoran daripada sini mendorong eh, parti negara PAS dan parti rakyat telah mengadakan kongres pada 4 hingga 7 Mei 1957 untuk membincangkan draft perlembagaan yang dikemukakan. Dan selain daripada itu, kita lihat juga reaksi daripada sebahagian pertubuhan masyarakat Cina di mana mereka ingin menjadikan bahasa Mandarin sebagai bahasa kebangsaan. Dan MIC pula mahukan syarat kewarganegaraan dan penggunaan bahasa Tamil diberi perhatian. Ha, ini kalau kita lihatlah reaksi lah daripada pelbagai pihak, daripada pelbagai parti yang masing-masing mahu menjaga kepentingan kaum masing-masing. Dan kita lihat pula langkah yang seterusnya iaitu perubahan dan pindaan draft perlembagaan. Dan selepas reaksi tadi kan, aa, ha, so kita ada perubahan dan pindaan draft perlembagaan di mana di sini Tengku Abdul Rahman, Datuk Abdul Razak Hussein, Ong Yok Lin dan Witi Sambantan telah ke London sekali lagi untuk berbincang dengan kerajaan British tentang isu kewarganegaraan dan beberapa isu yang belum muktamad pada 9 Mei 1957. Ha, kiranya ada lagi eh, rombongan Tengku Abdul Rahman ke London untuk kali kedua pula berbincang dengan kerajaan British tentang apa ha isu kewarganegaraan dan isu-isu yang belum muktamad ni dan hasil daripada sinilah kita akan lihat perubahan dan pindaan pada draf perlembagaan pun dibuat dan yang kelima ialah hasil pindaan ni telah disembah perkenan dan dibincangkan dalam majlis raja-raja. Ha selepas tu, langkah yang keenamnya ialah draf ini telah dibawa ke Majlis Perundangan Persekutuan untuk dibentangkan dan dibahaskan pada 10 hingga 11 Julai 1957. Dan akhir sekali, draft draf perlembagaan ni pun diluluskan di mana draf perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ni telah diluluskan oleh Parlimen British di London dan juga Majlis Perundangan Persekutuan pada 27 Ogos 1957. Dan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni kemudiannya berkuat kuasa secara rasminya lah pada 31 Ogos 1957. Ha, jadi kita boleh lihatlah langkah-langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu bermula daripada menerima 131 memorandum berlaku Adanya draf perlembagaan kemudian berlakunya pindaan terhadap draf perlembagaan tersebut hinggalah perlembagaan ini telah diluluskan dan berkuat kuasa secara rasmi pada 31 Ogos 1957. Jadi sekian dahulu daripada perkongsian cikgu. Cikgu harap usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. So sekian terima kasih.